Bismillahirrahmanirrahim. Okey, pada hari ini sambungan daripada webinar semalam, kita akan cover bab trading platform dan order type yang paling penting lah, itu dua lah. Okey, ianya sangat penting kerana kalau kita tersilap order, tersalah order type, ianya boleh mendatangkan kerugian. Okey, terlebih dahulu macam biasa saya perkenalkan diri saya Ahmad Faridzul atau lebih dikenali sebagai Abah Furqon dalam industri ini. Dan saya merupakan seorang remiser ataupun FBR, Futures Broker Representative, RHB Investment, USJ, Taipan Branch. Okey, OZ pun dah masuk, cuma Hakim tak tahu pergi mana. Nanti dia ada lah kot. Alright. So, untuk cover malam ni punya, kita cover Global Jtrader platform. Platform yang sangat bagus dan widely used for futures trading di, bukan saja di Malaysia tapi di serata dunia. Okay, lepas tu jenis-jenis order dan terminologi FCPO, sambungan daripada semalam. Terminologi ni sangat penting juga sebab bahasa-bahasa futures market lah. Okay, kalau you tak tahu, nanti senior-senior you sembang, nanti you tak dapat idea apa benda dia orang cakap. Okay, sebab nanti bila you dah habis kelas, you akan diserapkan dalam grup yang lebih besar. Grup support tu ada senior-senior you all lah. Okay, apa lagi? Sebagai mukadimahnya, untuk pengetahuan, RHB dia ada dua jenis platform. Okay, satu Global Jtrader. Global Jtrader ni tak ada charting. Sebab itu kalau siapa yang nak pakai Global Jtrader, dia kena buka sekali CDS account. Okay, bila dia buka CDS account, dia dapat Trade Smart, RHB Trade Smart. RHB Trade Smart ni sebenarnya adalah salah satu platform. Silap. Okay, dah setelah. Platform equity market ataupun saham, jual beli saham. Tetapi dalam trading platform ini disediakan charting untuk FCPO. Manakala sekiranya anda berminat dengan satu lagi RHB punya platform, anda boleh subscribe kepada saya punya YouTube channel Ahmad Faridzul Babu, ataupun ambil link ni kat atas ni, and then cari GTS Ayers platform guide, boleh dengar balik. Dan juga kelebihan dia ada mobile, so you boleh dengar juga yang mobile version. Mobile ni tak lama, dalam 10 minit. Yang ni lama jugalah, dalam sejam lebih. Okay, platform tu bagus sebab dia ada chart next view base, dan chart untuk foreign futures pun ada pada siapa yang nak trade soya ke crude oil ke, dia ada sekali. Okay, dan free of charge. Okay, kalau siapa nak tahu pasal GTS Ayers, siapa suka pakai GTS Ayers, kelebihan dia, especially kalau you are always on the go, selalu keluar ke, boleh pilih yang tu lah, lebih baik sebab dia ada mobile. Dan kalau you tak tahu nak pilih yang mana satu, ni pun saya dah ada sediakan. Mana sekejap, boleh cari lah dalam ni, Jtrader versus AS GTS. Kita bagi tahu comparison dia, so you boleh dengar lah. Okay, dan
Kebaikan kalau anda subscribe, kemungkinan in future saya akan upload short video tentang apa jua yang saya rasa perlu ataupun ada permintaan. Tak kisahlah dari segi platform ataupun trading wise yang simple-simple. InsyaAllah saya boleh share kan. Dan bila anda klik, anda dapat notification, insyaAllah you boleh dapatlah informasi tu sedikit sebanyak. Okay. Dan saya harap dapat memberi manfaat lah. Itu saja. Okay, so kita terus. Siapa yang nanti dah buka dengan RHB Investment, kalau dia buka dengan broker lain ataupun bank lain, yang tu kalau dia pakai Global Jtrader juga, you boleh pakai lah apa yang saya katakan ni. Tapi untuk yang betul-betul pure buka dengan RHB, you akan dapat, bila you dah buka dengan saya, you akan dapat satu email bila account dah buka. Okay? You akan dapat satu email yang mengatakan account dah buka dan you perlu register online. Register online tu semua email dia step by step. You nak kena buat apa semua ada dalam email tu, just follow dia punya guideline. Dan you akan dapat satu link. Inilah link dia, rhbtradesmart.com futures trading platform ni. Yang atas sekali ni. Okay. So bila you dapat link ni, you akan kena pilih PTA Jtrader, download Global PTA Jtrader. Okay, ni dia punya spesifikasi dia. Kalau anda nak download tu ada problem, keluar yang bukan-bukan, yang tak best, yang pelik-pelik, maknanya anda tak ada Java. So pastikan anda install Java dulu. Okay, pastikan anda install Java. Okay, lepas tu apa lagi? Bila anda dah install Java yang terbaru, bila anda klik, dia akan keluar PTA 1.8.15. Ini yang version yang you boleh download, dan apabila you dah install, dia akan suruh you upgrade ke 1.9 punya version yang the latest one. Okay. Very simple. Lepas tu, bila you buka Jtrade, bila you dah siap install, dia akan ada macam warna bulan ni, warna merah dan warna putih ni. Okay, so bila you double click, dia akan keluar ni je. Okay, dia akan keluar ni, dan untuk pertama kalinya anda kena call center untuk dapatkan password yang pertama. Okay, call center yang mana? Kat sini, dekat dalam email pun ada yang 21138118 ni. Okay, yang di link tu untuk night desk. Contoh kalau ada apa, ada trade foreign futures tapi malam, malam biasalah kan, kita remiser pun tak kerja, nak rehat juga. So biasanya you kena call night desk ni lah, dia orang yang akan bantu untuk key in sekiranya ada masalah internet dan sebagainya lah. Okay, kalau tak boleh je key in sendiri online. Alright, bila dah call center, dia bagi you satu password, you masukkan password tu dan tekan titik-titik-titik ni. Contohnya bila dah install, saya punya ni dah 1.9 lah sebab dia dah upgrade. Okay, bila you double click, dia akan keluar ini saja. Okay, ini saja. So katakanlah anda diberi apa nama, username KH377899 tu kan. Okay, so password dia dah bagi, tekan titik-titik, masukkan password yang dia bagi dekat sini, new password anda, confirm new password anda dan baru login. Oh, tapi sebelum login, pastikan tukar trade type kepada manual dan trader location kepada Malaysia, then baru you login. So once you login, you akan nampak kosong. Nampak ni je. Nampak tak? Nampak eh? Anda akan nampak ni je. So, dengan kata lain, daripada sini tak apalah, kita terus login je. Okay, dengan kata lain, bila daripada sini anda dah masuk, dah nampak ni, sekarang ni follow saya punya step untuk you buat setting dulu dalam you punya Global Jtrader. Lagi satu, bila you dah setting semua, jangan keluar pangkah saja macam tu.
Dan yang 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 besar yang macam ni pun kalau anda dah setting dah tulis panjang-panjang, janganlah pangkah macam ni. So, yang tu minimize je. Yang besar ni minimize je. New window minimize, dan kalau nak exit, exit kat sini. Dia akan cakap, do you want to save profile? Yes. Yes, you save profile. Bila you buka, memanglah ada ni je. Dan benda tu ada kat sini lah. So semua dah sedia. Semua dah ada. You tak payah nak isi lagi sekali. Tapi kalau you main keluar, you tak save, isilah lagi satu. Isilah sekali satu-satu balik. Jadi leceh lah. Okay. So perkara yang pertama, bila ini keluar, you pergi kepada setting. Pergi kepada position. Enable local currency. Sebab Global Jtrader ni, kalau you deposit RM10,000, you akan nampak currency you dalam USD. Tapi profit dalam CPO semua dia akan tunjuk dalam RM jugalah. Statement you dalam RM, jangan risau, bukan duit dalam USD. Tapi dalam Global Jtrader dia tunjuk based on USD. Tetapi jika anda enable local currency, you akan nampak MYR juga. Ada dua currency yang berbeza lah. Okay. So jangan takut kalau you nampak terlebih sikit ke duit. Nampak lebih tak takut. Ke jangan suka lah kalau nampak terlebih sikit, aku bagi RM10,000 tiba-tiba jadi RM10,100 ke kan, ataupun nampak terkurang sikit RM9,900 ke, jangan risau. Statement anda maintain RM10,000, yang itu berlaku kerana faktor currency exchange. Global Jtrader macam saya cakap, dia ikut USD hari-hari punya exchange tu. So dia berubah lah, nampak kadang-kadang sikit kurang sikit ataupun banyak sikit. Depends on currency Asian antara USD dengan MYR. Okay, lepas tu anda apply dan klik ni, new. New, dia akan keluar new window lah. Okay, new window kosong, tak ada apa, macam inilah. Contohnya nanti bila anda nak masuk. So perkara pertama yang biasanya perlu anda lakukan, kalau saya, you boleh follow. Nak follow style saya boleh follow, tak nak tak apa. Klik blank line. Okay, bila anda klik blank line, nampak cantik sikit lah kalau nak susun. Okay, lepas tu add contract. Add contract boleh add kat sini. Remove contract boleh remove kat sini. Add contract juga boleh add kat bawah ni. Alright, so pilihlah kalau kita nak add. Contoh BMD. BMD stand for Bursa Malaysia Derivative. So katakanlah CPO Futures. Kita pilih March lah, sekarang yang March. Bawa naik ke atas sikit. Okay, contoh tiba-tiba aku nak trade soya juga. Okay, pergi kepada CME, CBT. Cari soya oil, bukan soya bean, bukan soya meal. Lepas tu pilihlah sekarang soya pun March. Okay. So itulah dua. So kalau nak tambah crude oil ke apa ke, dekat situlah yang tempat tadi tu. Kalau nak delete pun dekat sini, remove. Okay. Kalau untuk key in, lagi satu sebelum tu, kalau nak tukar font macam kecil ke apa kan, tukar kat sini, just kat sini. Kasih bold sikit, kasih besar sikit, terpulang boleh. Okay, information ni dia bagi sikit. Okay, so yang tadi. Okay, sikit. Oh, bid offer, last last volume dan net position. So, saya biasanya akan tambah dekat sini. So, you boleh right click mana-mana dekat header yang belah atas ni. Mesti dekat header eh. Pergi dekat select column. Kalau saya, saya akan tambah low price, high price, opening price, total volume, change from yesterday daily settlement price, YDSPA, yesterday daily settlement price, market status, dan saya akan buat naik position. Buat naik position saya biasa akan tengok kat sini. Saya klik apply. Okay. So kalau kata dia, ini pun you boleh tarik-tarik. Kalau kata you ubah banyak sangat information, you boleh right click dan size column to fit the window. So dia akan compactkan window you lah. Okay. Itu satu. Lepas tu ingat, kolom-kolom yang biasanya kita tengok hanya ada tiga. Hold status, also hold status, hold quotes,
status dan position. Okay. So, cara nak key in order ada tiga sebenarnya dalam Global Jtrader. Yang pertama, anda klik tiga segi ni, embedded ticket. Okay, dia ada jadi macam ni. Ada orang suka style macam ni, terpulang. Dia sama macam order ticket, cuma dia lain sikit. Cuma yang bahagian ni saya tak nak ajar sebab saya akan ajar yang mana senang dan comfortable lah nak guna. Okay, yang ni kalau you dah master yang saya dah ajar yang trade ticket tu, you boleh pakai ni, tak ada masalah. Okay, lepas tu satu lagi reflector. Yang ni pun kita tak nak ajar. Siapa nak tahu boleh tengok dekat channel YouTube juga, ada saya cerita pasal reflector saja. Bab tu. Okay, ni reflector untuk siapa yang nak high frequency trader, dia nak cepat. Tapi kita tak suggest guna sebab kalau you senang nak salah order. Okay, nanti takut itu silap. So untuk permulaan ni kita pakai trade ticket dia ni. Okay, so pastikan anda kena klik contract. Kalau anda tak klik contract, contohnya anda klik dekat sini dekat benda-benda yang tak ada contract ni, bila anda nak klik trade ticket dekat bawah sebelah kanan ni, tak boleh. Nanti tanya kenapa tak boleh klik. Sebab kadang-kadang saya dapat soalan ni. Saya cakap sebab tak klik contract. Okay, you dah klik contract ni, baru you boleh klik. So dia akan keluar terus. So apa contract yang anda dah tekan, contoh soya tadi, contract bulan keberapa. So anda hanya perlu adjust order type, number of lot yang anda nak masuk dengan price. Okay, lepas tu buy atau sell. Kalau ni buy lah, buy dia akan warna biru. Kalau nak tukar sell, dia akan warna merah, change to sell. Alright, so yang lain-lain yang bawah tu tak penting, tak relevant. Lagi satu, macam mana nak cakap, lagi satu, kalau anda pakai kalau anda nak tengok margin requirement setiap kontrak tu, naikkan satu lot. Ni tak boleh pula sebab sebab yang ni saya punya default punya punya, so margin ni dia akan nampak banyak. So dekat sini katakanlah soya 660 USD, so dia akan tulis 660. CPO pun ada tapi dia tunjuk dalam USD lah. Tapi jangan risau lah, benda tu simple lah. Okay, so you tahu lah setiap satu lot ataupun setiap satu kontrak tu margin dia berapa kalau tak sure. Tapi senang, nak cara senang, tanya je RBR, no problem. Okay, so tu satu. Okay, order yang biasa kita pakai market order. Okay, market order. Market order ni biasalah, terus ambil market cepat. Yang kedua, limit order. Okay, ada juga GTC limit. GTC ni stand for good till cancel. Okay, dia yang kalau limit saja, dia validity dia only one day. Kalau GTC limit ni, esok pun dia ada lagi queue tu, lusa pun dia ada lagi queue tu, sampailah match ataupun sampai kita manually cancel. Okay, yang ketiga kita pakai stop. Untuk stop loss kita pakai stop. Untuk order breakout kita pakai stop limit. Yang ni pun ada GTC dia. Okay, GTC stop limit dengan GTC stop. Alright, so macam biasalah, ni biru untuk buy, merah untuk sell. Okay, lepas tu sekiranya anda dah key in order, dia akan pergi kat sini. Dekat sini kita panggil, dia ada dua side . Yang belah atas ni adalah working order. Working order ni bila kita queue order tu, dia ada kat sini. Okay, bila match dia akan pergi bawah, complete order. Okay, bila reject dia terus pergi bawah. Bila apa lagi?
bila kita cancel dia akan terus pergi bawah. Okey, yang Q dia akan Q kat sini, dia akan status dia W. Okey, kalau match dia akan pergi bawah, status dia fill F. Right, so M ni pun function dia, kalau you tengah queue, malas nak queue, tekan M terus dia go to market. Simple, tak payah nak cancel order, baru nak masuk order baru, baru nak key in, ambil market price, tak payah. Tekan M, dia go to market. Okay, dan, ataupun kalau katakan anda dah buy satu position, anda letak satu stop loss. Tiba-tiba dah profit, tekan kat stop loss tu, M je pun boleh go to market, dia akan tutup at the market. Kalau masa tu tengah profit, dapatlah profit. Kalau masa tu tengah rugi, dia dapatlah rugi. Okay. Dekat sini X ni cancel. Kalau you tekan sini X, dia kata do you want to cancel? Dia akan cancel ke bawah. Bila ada price 1 ataupun price 2, you boleh amend. You akan klik kat price ni, you boleh amend price tu ke atas dan ke bawah. Lot pun sama, you boleh tambah, naik ataupun turunkan. Ataupun you klik order tu, you go to amend, you boleh amend. Apa yang anda boleh amend adalah lot, quantity dengan price. Order type tak boleh di amend. Order type kena cancel dan masuk order baru. Contohlah tiba-tiba nak tukar limit order kepada buy stop limit. Nah, cancel dengan limit tu, masuk order baru. Yang tu tak boleh amend. Okay. So ni pun sama function, kalau nak besarkan tulisan, ambil dekat A ni, adjust. Lepas tu kalau nak tambah information, macam biasa, right click dekat atas ni, pergi kat select column. You boleh adjust lah, ikut kemahuan you. Biasanya yang saya akan buat adalah tambah trader account, user ID. Itu sahaja. Itulah, apply. Okay, lepas tu compact, baru dia dapat, tak payah nak tarik-tarik. Sama juga dekat bawah. Tambah user ID, tambah trader account, lepas tu feed kan. Okay. And then untuk bahagian position pula, contohnya kalau order anda dah match, dia akan pergi kat position, naik post ni akan jadi tambah satu. Kalau you ada satu buy position, kalau tambah lima, you ada satu, you ada lima buy position. Okay, dia ada minus dengan plus. Minus tu of course kita dalam keadaan sell position lah. Kalau ada minus 10, maknanya 10 lot kita tengah sell. Kalau ada positif 6, maknanya kita ada 5 lot position yang tengah open. Okay. Dan dekat sini, dekat local currency tadi, you, bila you dah ni, you kena apply lah. You kena select MYR lah. Okay, dekat sini dia akan tunjuk USD dan MYR. Dan dekat sini juga akan tengok open profit and loss, cumulative profit and loss. Okay, so far so good. Kita go through balik kita punya slide. Okay, ni contoh banyak-banyak punya apa ni lah, kontrak yang kita letak dalam ni. Okay, jangan ikut ambil pergi add FKLI pula. FKLI ni non syariah. Tapi saya terpaksa bubuh juga, saya kena monitor sebab ada klien yang non Muslim trade FKLI. Okay. So ni antaranya. Lepas tu, oh yeah, terlupa pula. Kalau you klik macam ni, double klik. Wih, apa benda tu, dia banyak-banyak keluar. Okay, dia akan keluar Q yang bawah dengan Q yang atas. Yang ni lot, number lot yang Q eh. Number lot yang Q, yang ni price. Okay, jelas eh. Okay, ni antara status, tempat status ST ni F, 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 F ni maksud dia fill ataupun dah match lah. So order tu dah pergi bawah, pergi bawah, pergi bawah.
Alright, berapa fill apa semua, average price yang dia dapat, itulah yang ditunjukkan. Ni yang dekat position tadi. Kalau flat, maknanya dah tak ada position. Net post semua kosong. Okay, net post kosong, tak ada position. Alright, dia buy satu, dia sell satu. Dia buy lima, dia dah sell lima. So, total kosong lah. Okay. Tengok ni, soya oil. Profit dalam USD. Copper, $100. Profit dalam USD. Tapi jika sebelah bawah sekali ni local currency. Dia tunjuk duit nilai dalam RM. Okay. Alright, ni tadi kita dah explain. Tak ada apa sangat. Simple. Lepas tu ni pun sama. Cuma tukar kepada sell je. Dia nampak kecil sikit sebab ni version lama, tak upgrade. Information dia sama je, yang lain-lain tu biasanya ni memang tak pakai pun yang advance tu sebab more to synthetic order punya things. Okay, jenis-jenis order eh. Ini penting dan kena apa orang kata ambil perhatian sikit lah. Okay, dan kalau tak faham boleh tanya lah. Wih, mengantuk pula lah meh. Kopi tak sampai lagi. Okay. Kita ada empat jenis order yang kita perlu gunakan dalam trading ni. Okay, yang pertama market order. Yang pertama market order. Market order ni very simple. Kita terus dapat dekat market price. Instant. Dia ada kelemahan dan kelebihan setiap order ni. Kejap lagi saya akan explain dan terangkan satu-satu. Buy limit ataupun limit order. Limit order ni biasanya kita nak queue dekat certain level. Kalau nak buy, kita nak buy bawah daripada market lah. Kita nak beli, mesti kita nak beli murah. Kita nak apa? Bila kita nak jual, kita mesti nak jual harga tinggi, betul tak? So kalau nak jual sell limit, sell atas daripada market. Kalau nak buy limit, buy bawah daripada market. Sebab apa? Sebab kalau you buy limit atas daripada market, you akan dapat current market price. Okay. Lepas tu buy stop. Buy stop ni, stop ni untuk stop loss lah. Buy stop ni kita letak untuk tutup sell position. Okay, stop loss untuk sell position. Dia kena je buy stop tu, tutup lah position tu. Mana cut loss lah. Buy stop limit ni pula untuk kita masuk entry juga. Tetapi kopi dah sampai lah. Isteri yang tersayang bawa kan. Lepas tu buy stop limit ni entry on breakout. Entry on breakout ni maksudnya macam semalam kan saya ada explain breakout tu apa kan. Dia dalam satu range, lepas tu dia break satu level, itu kita panggil breakout. Dan biasanya kita nak letak order buy stop limit dekat situ. Sebab kita nak, bila dia breakout je, kita confirm dia nak jalan, dia nak naik. So kita nak buy dekat breakout tu lah, supaya harga terus trigger dan kita dapat peluang buy masa dia breakout tu. Kita queue siap-siap. Okay, sama juga macam sell. Sell market instant, sell limit, kita nak sell atas daripada market. Sebagai contoh, titik-titik ni, warna merah ni kita anggaplah sebagai market price. Okay, so kita imagine sell market dekat sini, instant, sell limit atas, kita queue sell limit. Sell stop ni untuk untuk stop loss buy position. Contoh kita ada buy position dekat atas ni, kita tak nak harga break dekat sini. Kalau harga break, kita nak cut loss. So kita pun letak sell stop. Sell stop limit ni pula, kita nak sell breakout dekat sini. Aku confident kalau harga break je level ni, dia akan jatuh terjun. So aku tak nak sell sekarang. Aku tak nak sell walaupun market sekarang lagi tinggi, aku tak nak sell. Sebab dia could be dia boleh naik atas. Sebab dia tak confirm.
Tapi kalau dia break level ni, aku confirm dia akan jatuh lagi. So that's why kita standby the sell stop limit dekat bawah. So apabila dia break, dia langgar, dia terus jatuh lah. Tapi tak semestinya dia pergi ikut apa untuk apa 100%. Ada juga yang tak jadi dan dia patah balik eh. Dia dinamakan fake breakout. Dia tipu. Dia buat je macam breakout tapi dia tak breakout pun. Dia patah balik. Dia tinggalkan echo je kat situ. Contohnya macam inilah. Okay. Mula kita dah nampak candle tu macam tu lah, nak breakout. Oh, panjang mereka. Oh cantik, cantik, cantik. Tapi candle ni tak complete lagi. So sebab tu biasanya breakout memang kita kena tunggu candle complete. Tapi biasanya orang tak nak tunggu sebab bila dia complete mungkin dia dah ke bawah sangat. So rugi, aku nak sell ke atas lagi, tak nak ke bawah ni. Okay. Tetapi masalahnya bila kita terus trigger dekat sini, tiba-tiba candle tu tak complete macam ni. Ni tak merah lah, tak complete macam ni. Dia jadi macam ni, dia dah jatuh, dia naik balik. Lepas tu dia jadi pimbar. Dia jadi bullish pimbar. Dia tinggalkan echo kat bawah tu. So dia reject at this level. So bila dia reject, then possibility dia akan naik balik eh. So kat sini you boleh terkena kat akhirnya. Apa ni Hakim, internet tak stable dari tadi, loading tak masuk-masuk. Patutlah tak masuk. Okey, tak apa. Oh, tengok dia recording nanti. Alright. Dah saya. Okay. Tak hilang eh. Hai. Okay. Sekarang saya nak jelaskan tentang kelebihan dan kekurangan setiap order. Apa Hakim ni? Apa lagi Hakim ni? Nanti Rabu boleh jumpa tak? Rabu sekejap eh. Last Rabu. Rabu tak boleh. Boleh lah. Rabu kat ofis. Okay. So setiap order tu dia ada kelemahan dan kelebihan dia. That's why setiap jenis-jenis order ni you kena tahu bila masa you nak pakai, bila masa you tak boleh pakai. Okay. Sebab dia ada kelebihan dan kekurangan yang tersendiri. Alright. So kita go through one by one. Okay. Kita baca slowly. Banyak jenis order untuk memenuhi pelbagai keperluan pelabur. Trader lah. Okay, jenis-jenis yang biasa pesanan yang disediakan ialah macam yang kita bincang tadi, market order, limit order dan stop order. Stop order tu tadi dia terbahagi kepada dua, stop sahaja dan stop limit. Okay. So yang pertama market order. Dengan market order, anda mengarahkan broker anda untuk membeli atau menjual pada harga pasaran. Harga pasaran maknanya instant, on the spot, market price. Okay, jika anda ingin membeli, anda akan membayar harga yang meminta. Maknanya ask price. Kalau anda nak beli, anda kena tengok first seller harga berapa. Okay, bila anda buy market, anda akan dapat harga first seller in the market. Faham kan ini kan? Faham tak? Macam ni lah contoh dia. Okay. Bid dengan offer. Okay. Bid price 3379. Sorry, 3378. Offer price 3379. So kalau anda nak beli,
price yang anda dapat adalah 3379 regardless masa tu price tak bergerak lah. Okay, sebab futures ni laju, ada time dia laju. Ni pun soya ni tengah rehat ni. Sekejap lagi 10.30 baru dia buka balik. Kalau dia tengah laju, anda nak key in, anda nampak dah, okay, offer 3379, aku nak buy market. Aku pun tekan queue, tekan market order. Eh, apa pasal tak dapat 3379? Dapat 3382. Tak boleh jadi ni, RHB penipu. Mulalah, sebab dia tak faham konsep order. Sebab masa you nak tekan tu, order tu dah bergerak. Ataupun ada orang makan. Ada orang nak makan laju, ni makan je. Ni kalau ada 200 lot orang makan terus market price, 3389 semua terus terus sampai 3389 ni, clear ni semua. Laju price tiba-tiba, zup, makan. Okay. So, bila anda baru nak tekan market, so tiba-tiba anda boleh dapat harga lain. So, market order, dia anda nak cepat dan at whatever market price tu you tak boleh tentukan, dia boleh dapat beza. Okay, perhatikan ni. Okay, anda okay, jika menjual, anda menjual pada harga tawaran, maknanya dia bagi kat bid price pula lah kelebihan ya. Okay, kelebihan dia cakap ke? Tak boleh lah. Ke mana? Tak mana highlighter. Selalu pakai ada. Ah, boleh lah ni. Okey. Ke mana jadi kelebihan? Okey, kelebihan menggunakan market order adalah bahawa anda akan dapat memenuhi pasaran dengan cepat, selalunya serta-merta. Ini tiba-tiba you rasa bullish ataupun dapat news ke info ke whatever ke, ini dah confirm. Tiba-tiba government cakap kita hapuskan export tax untuk CPO. Tiba-tiba harga meletup kan. Dapat news pula awal kan, ada kabel kan. Itu memang you pakai order market order lah. So dapat lah serta-merta, laju lah. Okay, tetapi kelemahan dia, anda biasanya akan membayar lebih sedikit, terutamanya apabila perintah order itu adalah besar jumlah lot dan jumlah dagangan. Volume trading berada dalam jajaran kecil. Okey. Satu sebenarnya kelemahan dia macam saya cakap tadi lah. Dia boleh dapat price yang anda tak nak. Bukan anda tak nak dah, tahu market order tu boleh dapat whatever price, tapi tiba-tiba dia jauh sangat. You expect macam ambil market, okey, bid price 89, tiba-tiba dapat 9192, you okay. Tapi tiba-tiba dapat 99. Masa tu price bergerak laju. So, tak best lah. Sebab dapat beli harga tinggi. Unless you betul-betul, tak kisah. Sebab dia akan naik lagi 30 tick. Terpulang lah. Okay. Yang maksud jajaran kecil ni pula macam yang saya explain tadi. Okay. Sebagai contoh, kita ambil. Ni okay. Ni Q dalam market. Katakanlah sekarang Q ni tak berubah lah katakan. Okay, kita ambil price pada masa ni berada dalam jajaran kecil dan market tengah slow, tak aktif sangat, lemau. Ini memang tak aktif lah sebab dia tutup. Okay, katakanlah satu company ataupun satu hedge fund ataupun satu millionaire trader, dia tak main lah 10 lot, 20 lot ni. Sekali dia balun, mungkin 500 lot, 1000 lot. Okay. Total 10 bid ni, yang Q, berapa ni? Mungkin dalam 20, 30, 40, 70, 100, 150. Katakanlah 170 lot. Okay, both sides lah, both sides. Tiba-tiba ada seorang campak 500 lot dekat market price. Dia letak market price sebab kalau dia campak 500 lot, dia queue dekat 3378, tak apa. You akan nampak 500 lot berkumpul dekat situ. Orang akan, lepas tu mulalah orang akan tarik order. Ada seller besar lah, ada seller besar queue kat situ. Tarik order tak nak. Sebab takut market,
takut harga jatuh. Tapi kalau orang tu dia campak dekat market, dia key in je market order 500 slot. Pop. Ni semua poop clear terus. Price could be lower than 3369 instant. Okay. Kenapa saya cakap ini merupakan satu kelemahan? Sebab market order sedang market price 33 dekat price 3378. Tapi kalau anda campak instant, anda tak dapat semua price dan tadi 500 lot dekat 3378, which is higher daripada 3369. So average, total average price yang anda akan dapat lower daripada 3378. Sebab volume tu tadi berada dalam jajaran kecil. So makin ke bawah lah. So total anda jual tu sebenarnya rendah lah price yang anda dapat tu. Melainkan dekat 3378 ni ada 1000 lot queue kat sini. So you campak market price pun dia tak effect. Dia akan dapat total 500 lot semua dan dekat 3378. So better kan daripada apa nama market berada dalam jajaran yang kecil. Ha, itu antara kelemahan dia lah. Okay. Tapi susah lah ni untuk kita yang trader-trader kecil ni, tak efek lah benda ni. Okay, cuma nak cerita atas dasar untuk kefahaman. Okay. Sebab mungkin tak kita bukan merupakan salah satu player tu. In futures, maybe. Okay. Masa depan nanti mungkin kita akan jadi one of the big player yang macam tu. Dan lagi satu kenapa saya terangkan, sebab benda ni anda akan nampak lah nanti dalam market. Tiba-tiba tengah trade, poop, price laju. Tiba-tiba spike ke apa ke. Benda-benda macam ni lah order orang yang buat dalam market. Dia bagi market price. Itu yang menyebabkan price tadi spike. Dan benda ini ada kena-mengena dengan stop order. Sebab kalau stop order tu tak ada limit, dia boleh jadi slippage. Okay. Sebab tu stop order dia ada function. Dia kena pakai stop order bukan stop limit. Alright. Tak apa, itu kita explain je lagi. Alright. Limit order. Okay. Limit order. Dengan limit order, anda menentukan harga yang anda ingin untuk menjalankan urusan. Okay. Jika anda ingin membeli, anda mengarahkan broker untuk membeli pada tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Sebab nama pun limit. So, you dah limitkan pun. Katakanlah aku nak buy 2,500. Maknanya, anda dah hardkan paling tinggi yang anda nak beli adalah buy limit. Buy limit. Maknanya buy limit 2,500. Aku nak buy limit aku paling tinggi 2,500. Maksudnya macam tu lah. Okay. You boleh dapat better price. Better price which is lower lah. Akan berlaku sekiranya market open gap down. You boleh dapat harga lagi better daripada 2,500. Tak ada masalah. Nah, tapi untuk dapat harga 2,501, impossible. Kalau anda dah letak limit dekat 2,500, harga takkan dapat lagi tinggi daripada 2,500. So 2,501 impossible. Limit order, you akan dapat price whatever yang you key in tetap dan ataupun better. Okay, whatever yang you key in ataupun better price. Better price tak apalah, happy lah. Alright. So itu kelebihan limit order. Okay, jika anda menjual, anda beritahu pula dia sama ya terbalik. Maknanya kalau jual, kita dah letak 2,600 nak jual limit dia. So maknanya cannot be less daripada harga ni lah. Maknanya harga paling tinggi yang anda nak jual, limit dia 2,600. Paling rendah. So anda boleh dapat better price 2,601, 2,602 ataupun lebih tinggi lah. Impossible untuk anda dapat bawah daripada 2,600. Okay. So, kalau saya limit. Okay. Kelebihan menggunakan limit order adalah bahawa anda berada dalam kawalan penuh, di mana anda membeli atau menjual mengikut pilihan anda lah. Okay. Tetapi kelemahan dia, kelemahan order ini ialah untuk mengisi match atau fail. Lagi satu, pesanan akan mengambil sedikit masa atau keseluruhan order tidak dapat match kerana harga pasaran dah gerak. Okay. Kelebihan dia sebenarnya memang best, sebab itu harga yang kita nak lah.
biasanya kita dah queue, okay, kita expect naik retrace. Dia kejap lagi dia nak target lah Fibonacci daripada sini ke sini kan. Dia keluarlah retracement dekat level sini. Aku nak queue kat sini. Okay, aku nak queue kat sini. Buy limit. Price kena je sini, dia mesti naik. Okay, stop loss mungkinlah bawah sikit. Tapi malangnya, price tu tak turun sampai kat order kita nak, dia dah naik lah. Sikit je lagi. Kadang-kadang 5 point ke, 3 point ke, sedih lah. Tak boleh buat apa lah. Itu antara kelemahan dia lah. Order mungkin tidak dapat dipenuhi. Sebab anda queue tak dapat, tu je lah. Tapi tak ada. Tak ada lah big issue. It's just a loss opportunity. Okay, bukan loss duit. Right. Stop loss eh. Stop loss order. Stop loss order mempunyai dua jenis. Satu stop loss order yang hanya dapat dilaksanakan apabila mencapai harga yang ditetapkan. Digunakan untuk mengurangkan kerugian apabila harga bergerak mendadak berlawanan dengan kehendak pelabur. Stop loss lah untuk cut loss lah. Maknanya stop loss order ni untuk cut loss, untuk stop loss. Okay. Stop order juga boleh digunakan untuk membuka position di atas harga semasa buy on breakout atau buka position sell on breakdown. Tetapi stop order yang ni adalah yang jenis apa ni lah, yang jenis stop limit. Okay, ini overall stop loss order. Ada dua jenis order. Okay, jenis yang pertama, stop loss jenis yang pertama. Okay, jenis yang pertama, stop order ni, dia menjadi market order jika dia trigger. Bila dia trigger? Bila harga almost there. Stop order, queue yang dalam market yang anda nampak tadi adalah queue limit order. Semua limit order. You boleh nampak. Sebab tu limit order ni dia tak boleh lari harga dia. Tetapi stop order, sama ada stop order ataupun stop limit, order ni dia tak ada lagi dalam market. Dia standby. Dia standby, you queue dalam sistem. Apabila harga dekat, dia detect, dia baru trigger. Bila dia trigger, baru dia akan masuk menjadi market order. Apa akan jadi jika price tadi laju? Yang macam saya cerita tadi, market order, boom, harga spike sebab ada yang campak 500 slot. Bila dia trigger, market order, bila dia trigger, dia menjadi market order. So, bila dia baru nak menjadi market order untuk masuk dalam market, price tu you dah boleh jadi beza. Mungkin ada perbezaan daripada price yang anda kira. Itulah dia stop order. Sebab itu, okay, tengok eh. Sesuatu stop order adalah satu market order yang hanya dilaksanakan trigger apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga yang ditetapkan. So, kenapa saya cakap berada pada pada yang telah ditetapkan atau menerusi harga itu? Sebab gap. Gap pun dia boleh langkau. Dia langkau maknanya dia boleh trigger. Dia boleh trigger. Sebab stop order ni dia ada limit sebenarnya. Dia ada 40 tick range limit auto. Okay. Buy stop order yang direka untuk mengahadkan kerugian pada kedudukan jual, letak di atas harga pasaran. Saya stop, letak pada bawah. Okay. Alright. Yang ni, walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, okay, dia confirm kena. Selagi price tu within 40 tick, gap pun within 40 tick, dia confirm kena. Tapi harga transaksi inilah mungkin berbeza. Sedikit lebih rendah atau sedikit lebih tinggi. FCPO jarang berlaku. Kalau berlaku pun mungkin 1-2 point. Foreign futures, yes. Especially crude oil. Dia nak lari 10 tick pun selamba. Sebab price dia laju. Okay, bila price laju, algo trader masuk, robot masuk dalam market, you punya queue tu memang dia akan lari lah, lagi banyak lah walaupun letak stop loss. Okay, terutamanya apabila pergerakan harga pasaran bergerak dalam keadaan yang sangat laju. Kenapa dia bergerak dalam keadaan yang sangat laju? Sebab adanya yang campak 500 lot, 1000 lot menggunakan market price tadi lah. Salah satu reason dia. So, itu kita boleh panggil slippage. Sebab itu kita nak, bila you pakai stop loss, you pakai stop order. Sebab dia ada range, dia ada lapisan sebanyak 40 kali, 40 tick.
So dia ada jaring, contoh bila anda ada start 2600 sell stop, dia range dia 40. Yang ni automatic. Sebab tu bila anda click in stop order, dia akan jadi stop limit juga tapi dengan 40 tick range. So dia akan jadi 2560. Okay, so lapisan dia banyak ah. So kalau salah slippage ke apa ke, you ada 40 lapisan. 40 tapisan sebelum price tu gone lah. So laju macam mana pun 40 tick right, mesti sangkutnya, mesti dia akan sangkut, dia akan stop juga you punya losses supaya nak you apa orang kata cut you punya losses tu supaya tak effect banyak you punya capital, selamatkan capital you. Okay, so apa yang tu? Kalau gap, selagi gap tak melebihi 40 tick, 40 point, sekejap lagi saya terangkan lah apa tu gap. Dia akan kena juga stop loss. Tapi walaupun anda key in 2600, tiba gap buka dekat 2580. Kenalah dekat 2580. Jangan pelik pula. Aku key in dekat 2600 asal kena dekat 2580 pula ni. Itulah dia function stop loss. Okay. Stop loss Jtrader dia 40 tick automatic range dia. GTS Ayers lain. GTS Ayers you kena dengar video GTS Ayers lah eh. Okay. So stop limit order. Okay, stop limit order. Jadi jadi limit order jika trigger. Dia trigger je, dia tak jadi market order. Market order tadi confirm, poop, tutup terus je. Whatever price yang dia dapat. Tapi limit ni dia ada range dia yang you tetap. Okay, sesuatu stop limit order ialah limit order ada hard limit yang dapat diaktifkan hanya apa. Okay, bila dia cakap ada hard limit, kalau anda buat stop limit 40 tick, sama lah function dia tadi macam stop loss tadi. Sebab stop loss tadi dia automatic jadi 40 tick punya range limit tu. Kalau anda buat stop limit sebanyak 40 tick range, okay lah, sama lah function dia macam stop loss. So in other way, kalau you nak pakai stop loss tapi you buat sendiri key in 2400 ke 2360, function dia sama je macam stop loss. Cuma sebenarnya function untuk stop limit order ni lebih kepada buy on breakout ataupun sell on breakout, breakdown. Sebab apa? Jadi bacalah nanti eh. Sebab bila anda buat buy on breakout, okay, tengoklah price. Okay, price dindong, dindong, dindong. Okay, dia break. Dia break, anda nak biasanya ambil price breakout tu dekat sini. Okay, so kalau order tu terlalu laju, tak kena. Kalau anda buat harga satu price je, 2400, limit pun 2400. Tiba-tiba price laju, yang macam ada orang buat market order letak banyak lot tadi lah. So dia slippage, tak kena. You just lost opportunity. Tapi untuk macam tak kira, aku nak juga breakout ni. So buatlah 2400 kepada limit 2405. So you ada 5 tick lapisan untuk sangkutkan dia. Okay. Instead of satu lapisan yang mungkin tak kena, tak sangkut, you ada 5 kali lagi untuk sangkut. Okay. So bila dia sangkut, dia naik, okay lah, fine lah. Sebab apa kita nak price untuk breakout ni sama ataupun range limit dia mungkin dalam 5 tick atau 6 tick. Sebab kalau anda buat 40 tick, okay, 2400 sampai 2440 kat sini. Okay. Tiba-tiba gap. Market open petang gap. Anda dah queue siap lah ni. Gap pula besar 40 point. Instead of nak beli dekat sini, area ni, you akan dapat price beli harga yang you entry nak masuk tadi dekat harga 2440. Nak ke? Sepatutnya you nak beli dekat harga 2400. Mungkinlah lari sikit 2400, 1 ke 2, 3
4.5 okey lagi, tapi tiba-tiba dapat 2440, tinggi 40 point. Tak nak lah, sebab risiko dia dah lagi tinggi. So kalau gap, of course kita let it go lah, carit lah entry yang lain. Sebab itu pentingnya stop limit order kita gunakan untuk order breakout, bukan pakai stop order. Sebab kalau kita pakai stop order, dia range dia 40 tick. Kalau ada gap, masalah ni mungkin berlaku. So fahamilah ia. Okay, penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan, kecuali kalau anda buat 40 tick lah, 40 tick range dia. Tapi kalau anda setakat buat, nak buat stop loss pakai stop limit 2400, limit pun 2400, nah, tak payah. Sebab kejap lagi kalau dia tak monitor, tiba-tiba ada slippage, loss you akan berterusan. Okay, so faham eh, jelas eh. Dia bunyi macam pelik sikit. Kalau dengar sekali lagi, insyaAllah boleh faham. Especially this one, sebenarnya bahagian order type ni unit practical. Bila dah ada platform, semua dah pandai belajar key in, you akan lebih faham lah. Saya tak expect you boleh faham 100%, tapi kalau faham lagi bagus. Sebab so, benda ni dia dah buat pun faham. Kebanyakannya lah macam tu, based on this pengalaman yang lepas. Okay, GTD. GTD ikut till date, pending order tak akan batas sehingga tarikh yang ditetapkan. Sekiranya anda put GTD sampai 10 hari bulan. So 10 hari bulan lah, sampai 10 hari bulan ada queue. 11 hari bulan dah tak ada queue dah. Okay. Sekiranya anda put GTC, GTC good till cancel, pending order takkan expired sehingga dibatalkan secara manual ataupun dia match lah. Okay. So kalau anda key in GTC sampai order tu expired lah, sampai contract tu expired lah, ataupun anda anda cancel sendiri. Tapi problem dia, kalau you ingat apa lah, pakai je lah order ni, tak kisah pun. Jangan tak ingat, dah bubur jenis pula style high frequency trader. Masuk keluar, letak order tu, letak order ni, letak order ni. Lala dia dah letak GTC tu, dia pun lupa, dah banyak-banyak dah berlapis kan. Tiba-tiba esok lusa kena order tu, terbuka position ataupun apa, tertutup position, which is dia tak aware. Yalah, kalau tutup position, tiba-tiba benda tu boleh untung, tapi position tu dah tutup. Ha, mengamuk lah. Sebab kalau dia rugi, confirm mengamuk lah. Kalau untung tak apa je. Lepas tu, kalau ini based on the experience, ada, tak ada lah lagi yang saya jadi macam tu kan. Sebab kita cuba explain awal-awal supaya benda ni dia orang faham. So contoh kalau apa, dia pakai GTC pula, dia lupa. Apa, tiba-tiba position terbuka. Position tu terbuka, saya lupa ada profit lah. Happy lah ada profit kan, orang kata rezeki lah. Habis tiba-tiba kalau rugi, alamak lupa lah, rugi tengok losses ada 1,000. Macam mana? So kalau yakin, anda jenis orang yang berdisiplin, kuat ingatan, silakan pakai, tak ada masalah. Kalau tak, pakai je lah order biasa, validity one day, esok key in order baru. Untuk stock loss ke apa, simple. Okay. Okay. Bagi yang pening-pening tadi, mungkin dapat gambaran sikit-sikit apa semua, macam mana aku nak key in nanti ni eh. Okay, yang first, of course kalau yang account dengan saya tu, dia nak tanya saya ataupun, Cik Faridzul, saya nak key in macam ni, macam ni. Abah, saya key in macam ni, boleh tak first time ataupun second time, mula tu saya key in, saya tanya dulu, betul ke tak betul. Kebanyakan ni buat macam tu untuk dapatkan confident, boleh, tak ada masalah. Tapi kalau yang bukan dengan saya, insyaAllah saya harap benda ni membantu. Saya dah buat sheet ni untuk anda gunakan, so anda tak confuse. Kalau entry by market, maknanya untuk TP anda boleh gunakan sell market juga ataupun boleh gunakan sell limit. Untuk stop loss, sell stop lah. Okay. Lepas tu kalau stop loss dah kena, pastikan TP anda cancel lah. Kalau anda jenis bubuh TP dengan stop loss sekali atas bawah, pastikan salah satu dah kena, satu lagi cancel. Sebab kalau satu lagi anda tak cancel, tak manually cancel the other one, bila harga tu sampai, dia akan buka pula position. Alright. So pastikan yang tu jelas. Dan lagi satu, untuk letak stop loss, kalau anda pakai limit order, anda letak stop loss, tak ada masalah. Sebab order anda akan kena dulu sebelum kena stop loss punya order.
Tapi kalau anda pakai order breakout, jangan letak stop loss dulu. Sebab kalau anda pakai order breakout, anda nak buy kat atas, lepas tu anda letak stop loss kat bawah. Order tak kena lagi ni. Tiba-tiba dia tak kena order anda yang kat atas tu, dia kena kat bawah dulu. Dia kena stop loss dulu. Dia akan buka sell position dulu eh. Faham eh macam tu eh. So, fahamilah ia. InsyaAllah boleh faham. Based on imak satu dan imak dua saya ni. Ada dalam slide. Nanti saya bagi. Dan recording pun of course saya bagi juga lah. Apa benda ni? Sekejap eh. Alright. So, terminologi. Bullish of course lah. Gerakkan harga pasaran, market sedang menaik. Bearish, gerakkan harga pasaran sedang menurun. Candlestick merujuk kepada Japanese candlestick lah. Candle yang semalam kita go through. Time frame yang weekly, daily, 1 hour, 5 minutes semalam yang kita go through. Short, jual. Long, beli. Tak. Cua pakai je jual beli, tak ada masalah. Buy or sell. Kita faham. TP take profit ataupun target price. It was the same thing. So no problem. Stop loss sama dengan SL. Cut loss pun boleh juga. CL pun cut loss juga. Tapi lagi satu, CL ni merujuk kepada code crude oil eh. Nanti jangan salah pula. Tiba-tiba mana tahu. Aku trade CL. Kenapa pula kau trade cut loss? Jangan pula. Sebab CL merupakan cut loss. Cut loss dan juga code untuk crude oil. Kalau FCPO, FCPO lah code dia. Kalau soya oil sebenarnya code dia ZL. Tak perlu ingat pun code ni, jangan risau. Okay, so tu just macam formalities lah. Kadang-kadang ada orang suka pakai, suka cakap macam tu, nanti kita tak faham lah. So just for the knowledge. Gap. Ni gap yang saya nak terangkan. Jurang antara harga tutup dan harga baru yang dibuka. Okay, contohlah gap eh. Ni candle. Hari ni close macam ni. Contohlah. Okay, candlestick. Tiba-tiba esok, kebiasaan ni, candle yang sebelum ni, dia macam gini. Okay, antara open dia dengan close dia, dengan low dia, apa semua dia antara sini. So tak ada gap. Tiba-tiba esoknya price boom. Okay. Ni low of the candle hari baru. Ini high of the candle hari lama. So jarak antara dua ni kita panggil gap lah. Okay. Dalam FCPO, gap ni adalah kawan baik. Gap adalah kawan baik. So, kena berkawan dengan dia. Kalau you tak berkawan dengan dia, nanti dia jadi lawan. Macam mana nak kawan dengan dia? Ikut trend. Sebab gap always follow trend. Kebarangkali yang sangat tinggi, gap always ikut trend. So, kalau anda berada dalam buy trend, trend kenaik menaik, anda masuk overnight position, buy, esok gap up, okey lah. Sebab memang ikut trend, memang anda pun buy. Tapi kalau anda nak cuba lawan trend, market tengah menaik, tiba-tiba you buy overnight, esok market tengah menaik, anda sell, esok gap up, you akan rugi besar. Dia jadi macam tu lah. Tapi janganlah ingat 100% pula ikut, sebab ada je yang gap di berlawanan dulu, lepas tu dia naik balik. Okay, tapi kebarangkalian yang tinggi, gap memang follow trend. So kalau tak yakin, takut dengan gap dan sebagainya, trade day trade dulu, tak ada masalah. Buat day trade je dulu. Okay, tu gap. Tambah satu, buy satu position ataupun satu lot. Tambah lima, buy satu position ataupun satu lot. Lima lot.
Tolak 1 maknanya sell 1 position. Tolak 10 maknanya sell 10 position. Position tu maknanya net lot lah ataupun contract lah. TL sama dengan trend line. Price naik. Okay, ni trend line. Support and resistance kita dah go through semalam. RBS, ingat balik resistance become support. SPR, support become resistance. Lepas tu intraday, trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. Okay, dia day trade lah. Dia clear position dia but on the same day. Tak nak nak bawa-bawa overnight, tak nak ganggu dia punya tidur. Dia nak tidur dengan hari dengan lena. Itulah day trade. Overnight atau OV trader yang close position, mungkin buka hari ni tapi close esok. Mungkin dia tak nak close esok lagi, dia nak close lusa. Mungkin dia nak close minggu depan ataupun sebelum contract expire. Terpulang kat dia. SW merujuk kepada sideway. Sideway tu ni lah price dalam ranging lah. Tak naik ke atas, tak ke bawah. Dia berada dalam satu jajaran yang sempit. Yang sideway lah dalam range dia. FBR tu saya lah, futures broker representative, ask offer harga pedagang membeli daripada penjual, bid harga pedagang jual kepada pembeli. Open position, pedagang yang sudah membuka posisi di dalam pasaran sama ada telah membeli atau menjual tapi posisinya masih belum ditutup. Okay, dia ada open position. Aku ada open position ni. Maknanya ada position lah. Yang tengah floating lah. Loss ke profit ke terpulang lah. Tapi dia tak tutup lagi lah order tu. Open order. Open order ni dia queue lah. Tapi dia tak match lagi. Belum berada dalam open position. Dia queue je. Open order je tu. Okay. Buy atau sell order. Order yang dibuat lah. Market order. Market yang dibuat pada harga market price. Harga pasaran. Stop loss. Order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga yang tertentu. Jika dagangan tidak seperti yang dijangkakan. Maknanya stop loss ni sebenarnya untuk kita protect kita punya capital, kita punya modal. Okay, manakala trailing stop pula menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan sedia ada. Yang ni kita nak protect profit. Okay, kita bukan nak protect capital lagi, kita nak profit, nak protect profit yang sedia ada. Contoh dia untuk trailing stop ni dia macam ni. Okay, tengoklah price naik, lepas tu turun. Okay, price naikin, lepas tu dekat sini price break ni, kita pun buy. Okay, breakout kat sini kita buy, masuk buy. Stop loss kita kat sini. SL. Okay. So price retrace lagi naik. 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 Tiba-tiba boom laju jatuh. So kita pun kena stop loss. Bijak ke pandai? Bijak ke pandai? Tak bijak lah sebab harga mungkin dah naik lebih daripada 50 point kat sini. Okay, which is dia tak ambil profit satu. Tapi dia tak buat trading stop. So tiba-tiba kalau harga terjun, dia masih lagi berada dalam kerugian. Rugi lah. Sedangkan dia boleh protect dia punya losses. Dia boleh protect dia punya profit kalau dia pandai trading stop. Okay, sebagai contoh, harga dah naik kat sini. Dia adjust lah stop loss dia kat sini. So kat sini kalau tiba-tiba harga terjun sekalipun, dia masih untung tapi dalam keadaan minimum lah. Janji stop loss dia atas daripada harga belian dia. Okay. Kata andai kata price naik lagi, so dia adjust pula stop loss dia kat sini. Adjust ni makna manually adjust price. Adjust amend dia punya price, tukar lagi ke atas, tukar lagi ke atas. Okay. Dia ada naik lagi, you adjust lagi ke sini. Atau tiba-tiba price ni jatuh, cut kat sini.
kena lah stop loss tadi. Tapi stop loss ni profit lah, sebab you dah dapat daripada sini ke beli ni tadi. Okay. So katakanlah instead of dapat 50 point, dapat 30. Okay lah, still profit. Dapatlah juga sikit. Ataupun busuk-busuk orang cakap tak rugilah walaupun 1 point. Janganlah dah naik banyak tapi boleh rugi balik. Yang itu memang sangat sedih lah. Sebab tu penting ilmu dalam trading ni. So boleh buat trading stop rupanya. Okay. Alright. Dan lagi satu, tolong ingat, tolonglah, janganlah sesekali you trade tanpa stop loss. Kalau anda lepas ni daripada, tak kisahlah, kawan-kawan ke, ajar ke, apa ke, tak ajarlah tak stop loss. Saya kadang-kadang malas nak cakap pasal stop loss ni, sebab bila remiser bercakap pasal stop loss, orang akan ingat, memanglah dia nak suruh kau kena stop loss, dapat banyak komisen. Itu kita orang pantang sekali nak berapi je sehingga dengar. Padahal stop loss ni sangat bagus, sangat membantu anda. Sebab pengalaman saya umur 10 tahun jadi dalam industri lah, orang cakap, tak pernah lagi saya jumpa orang yang berjaya dalam trading, orang yang tidak menggunakan stop loss. Dia mesti guna stop loss. Okay. Sebab stop loss ni umpamanya macam anda bawa kereta, tapi kereta anda tu ada brek yang berfungsi. Berani tak kalau orang bagi satu kereta tapi kereta tu tak ada brek, you nak bawa? Umpamanya macam tu lah. Sebab memang betul, sometimes bila you tak letak stop loss, tiba-tiba untung banyak. Tapi sekali trend datang dan sekali you silap, whatever berapa banyak untung yang buat sekalipun, dia boleh totally wipe up sekejap saja. Okay. Dia boleh makan balik semua profit dengan capital you sekali. Okay. Sebab trending ni dalam futures market ni, dia jadi, dia nak jatuh minggu ke, sebulan ke, tiga bulan ke, terpulang. Takkan you nak hold, top up, average. Tak boleh. Futures market is different daripada saham. You mesti menggunakan, mesti aplikasikan, stop loss mesti ada. Bagi saya, orang yang salah analisis, silap analisis, orang kata apa, aku buat kajian buy, tapi tiba-tiba punya sell, tak apalah, silap, tu biasa dalam trading, tu asam garam. Prof, untung rugi ni asam garam, kita jadikan dia kawan. Tapi yang bagi saya tak patut, trading ni, the first rules yang pertama sekali you tak apply stop loss ni, yang ni salah. You salah dalam menganalisa, you tak salah mana pun sebenarnya, sebab itu benda biasa. Yang salah, you tak disiplin dalam trading. Sepatutnya letak stop loss tapi tak letak stop loss. Itu masalah. Kalau tak percaya, cubalah. Kalau tak percaya cakap saya, cubalah trade tanpa stop loss. Terpulang. Tapi harap-harap tak ada lah yang nak trade apa tanpa stop loss ni. Kecuali kalau you ada 100 ribu tapi you trade 2-3 lot. Tu tak apalah, tak ada stop loss pun. Okay. Kalau apa, itu pun you kena ingat, futures ni dia ada contract expired. Kalau dalam masa 3 bulan dia trend melawan apa yang you punya benda, you still akan loss juga, loss besar juga. Sementara nak tunggu dia rebound, tapi dia jatuh, tiba-tiba contract expired. So you kena tutup juga, you kena realisekan juga losses tu. So itulah, memang kena juga ada stop loss. Yang kata banyak margin lepas tu letak main 1-2 lot tu, kalau dia dapat rebound dalam masa sebelum kontrak expired tu, nasib lah, orang cakap nasib lah. Take 5, Rimi lagi ni, toilet ke? Nak habis lah Rimi, 1, 2, 3 slide lagi.
Ada dua slide lagi. Trend, pergerakan yang kuat, bergerak dalam satu arah. Resistance, macam kita cakap semalam, support. Orang saya nak cakap semalam, sideway pun sama. Ranking tu, breakout sama. Dalam message semalam, boleh fill. Order telah diisi ataupun match lah. Okay, flat, tak ada posisi dalam pasaran. Retracement atau pullback, keadaan pasaran menaik atau menurun sikit. Macam semalam dia naik, dia ada pullback sikit kan. Dia ada correction sikit, dia ada retracement sikit. Sama je semua nama dia. Okay. Yang tu biasanya day trade ambil untung sebab dia dah buy daripada awal. So bila dia nak tutup position, dia kena sell lah. Tu yang jatuh sikit, salah satu reason lah. Okay, resistance ratio pula, kiraan ratio risiko yang sanggup dihadapi dan keuntungan yang dicapai. PO, pending order, bermaksud order di dalam market yang diletakkan standby pada harga tertentu. Tu je. Habis dah hari ni, kau nak pergi toilet ke, nak pergi berak ke lagi lah. Okay, apa nama? Siapa ada apa-apa soalan? Ah, lagi toilet punya. Alright, alright. Pergi, pergi, pergi. Tak minum kopi. Saya tak boleh masuk. Langsung dari tadi. Kim. Ya, nak Kim. Bagi apa ni siap-siap. Macam mana Kozak, Nazmi, Farabiatul, Limi tak ada, Rizwan. Rizwan second time lah kan? Okay, okay kan? Ada tak apa-apa soalan ke? Memang macam, wah apa benda ni? Tak faham langsung. Bening. Senyap lah semua. Ada ke orang dengar ke? Buka lepas tu tinggal lah. Jam banyak disconnect awal-awal tadi. Oh, hai cepatnya aku pergi toilet. Dah, okey. Tak apa, nanti kau dengar balik recording ni. Tanya apa yang tak faham. Tak ada masalah anytime. Kozak, mana Kozak? Kau disconnecting juga. Sebab macam line connection macam ada problem ah. Aku pun tadi mula-mula macam susah nak connect. Macam line tu macam tak apa nak stabil. Nasib baik masa buat ni tak ada apa-apa kan. Ada dengar and faham. Bagus, steady. Tak tahu nak tanya apa. Okay, tak apa. Malaysia problem tadi. Itulah rasanya macam TM hari ni. Sebab so, tadi masa sebelum start webinar pun wifi macam ada tak ada. Itulah betul lah tu. Jangan je kabel putus lagi bawah laut lah apalah. Esok nak kerja susah pula. Tak apa, Bunda Batu nanti dengar balik ataupun nanti bila dah betul-betul nak buat trading, ada yang tak faham, tanya je. Kozak, macam mana Kozak? Oh, Nazmin nak tanya, kita boleh key in order banyak-banyak lah. Even order sebelum ni tak match lagi. Contoh first kita order key in, order buy, lepas tu key in order stop limit untuk standby kat loss, lepas tu key in untuk sell limit untuk TP. Boleh, yes, betul. Tepat sekali. Boleh saja. Ataupun nak key in buy
satu level bawah lagi, queue lagi, buy satu level bawah lagi, queue lagi, buy satu level pun boleh juga. Tapi untuk faktor keselamatan, pastikan dah ada position, buy kita ataupun sell kita dah kena dulu, baru letak TP dan stop loss lah. Kecuali you pakai buy limit atau sell limit, boleh terus letak stop loss, tak ada masalah. Sebab buy limit ni kita tadah buy queue bawah. So kita buy dekat 2,200, stop loss dekat 2,590, boleh ya. Sebab dia akan kena kita punya order dulu sebelum kena, kena stop loss. So kalau kena, kena sekali dua-dua kena lah. Maknanya rugilah 10 point. Tentu je. Beres. Kozak? Kena? Hakim tak ada. Kalau Hakim ada, mau pukul 12 kita habis ni. Alright. Okay, tak apa. Kalau macam tu, saya tamatkan je dulu webinar saya. Ada apa-apa persoalan after this ataupun sekiranya terlintas, tanya je dalam grup. Nah, kalau malu nak PM pun boleh, tapi saya prefer you tanya dalam grup sebab persoalan you mungkin membantu orang yang lain yang mungkin tak tahu apa nak tanya, tapi bila you tanya macam ah betul juga, dia akan jadi macam tu. So sama-sama kita berkongsi. Okay. Tak apa, review balik recording. Memang kalau bab Jtrader ni, especially kalau bab order tu, dia macam boleh confuse sikit lah. Selagi you tak buat practical, memang takkan 100% fahamnya. Percaya lah. So, sebelum ni pengalaman yang sama. Kalau saya sendiri berada kat tempat awak, susah juga sebenarnya saya nak faham. Tapi sebab kita dah go through over and over, kita dah buat manual key in tu, bila dah ada practical tu, practical tak ada masalah. Practical once you done one or two times, memang 100% boleh faham. Baru dia akan nampak the idea. Yes, betul Nazmi. Kalau practical boleh nampak ni. Sebab benda ni dia needs practical. Dia tak boleh amali je. Alright, so saya sudah di webinar pada malam ni dan terima kasih pada siapa yang hadir, yang dapat hadir malam ni. InsyaAllah after this saya buat apa nama, converting video, lepas tu saya upload dan saya bagi link lah, boleh lah kalau nak dengar balik sebagainya. Semoga maju jaya. Dan paling penting, persediaan korang sebelum next webinar ataupun kelas, candlestick reversal yang hari Ahad, hafal lah. Dan kalau boleh basic-basic support resistance, tu semua tahulah. Bolehlah tahu kat mana semua kan. Abang apa beza buka dua account tadi? Oh tak, account dia tetap buka sama. Okay, dia macam ni. Kalau you nak pakai apa benda yang saya cerita pada malam ni, Global Jtrader, saya sarankan buka sekali CDS account sebab ada RHB Trade Smart. RHB Trade Smart tu macam ni lah. Ni account saham. Okay. Ni account saham. Bukanlah kata nak trade saham, tapi sebab dekat sini, bila you klik DV price ni, dia ada tanah trade saham pun boleh juga. Tak ada masalah pun. Sambil-sambil kan, trade semua benda. Dia ada chart FCPO. So bila you buka, dia adalah chart. Okay. Jtrader tak ada chart. Jtrader sebenarnya ada chart tapi kena bayar RM160 dan chart dia tak audit. Chart dia tak bagus. So kita tak nak lah recommend. Okay. Unless you nak pakai satu lagi platform. Itu tak boleh nak tunjuk lah sebab nanti dia akan nampak information client. So saya tak nak semua tu PNC kan. Yang GTS Ayers ni, tengok dekat ni ha. Kalau you nak try compare lah kan. Kalau you nak try compare, tengok dekat saya punya channel ni. Okay. Ni. Boleh tengok juga, saya share. Like, subscribe. Lepas tu tekan notification. Ada notification gambar loceng.
coaching. So nanti next video pun you dapat. Then dan yang ini you boleh cari mobile AES GTS, you boleh cari Jtrader versus AES, you boleh cari GTS AES. So account sama je buka. Cuma kalau anda nak pakai GTS AES, anda tak payah buka CDS tadi. Sebab platform yang ini, ini adalah platform equity saham. Baru you dapat tengok chart. Yang GTS AES ni, dia ada chart dia sendiri dah memang dalam tu. Next view punya chart base. So kalau nak pakai yang ni, dia buka features account je, tak payah nak buka CDS pun. Tapi better je buka yang CDS, buka je dua-dua. Sebab antara dua platform ni, you boleh tukar sebenarnya. Kalau you rasa macam Jtrader macam tak best, nak try GTS AES, try GTS. Tiba-tiba dah pakai GTS, nak tukar balik Jtrader. Tukar balik Jtrader, tak ada masalah pun. Cuma Jtrader ni tak ada mobile, tak ada boleh key in pakai handphone. GTS AES ni dia boleh key in pakai handphone. Itu yang menariknya lah. So kalau macam you kat luar ke apa ke, tak perlulah macam nak kena bawa laptop ke apa kan, pakai handphone key in pun dah tak ada masalah. Dia even foreign futures, you nak key in soya ke, you nak key in CPO ke, crude oil ke, boleh key in pakai AES GTS, pakai handphone tu. Yes, free je. Apa nama lagi, GTS AES ni juga ialah dia ada chart free lah. Even foreign futures punya chart pun dia ada. Cuma saya tak nak buat webinar untuk cover GTS AES sebab widely used adalah Global Jtrader. Takut yang broker-broker lain pun yang mana pakai Jtrader tu dia boleh dengar sekali. Okay, so but fair lah. Kalau saya cerita pasal GTS AES, GTS AES ni memang khas RHB je pakai. So nanti you tak dapat benefit pula. Tapi siapa yang nak tahu pasal GTS AES, just tengok je lah video yang lama ni. Login pakai account RHB juga ke yang tu? Dia sama je kalau you dah buka features account. Contoh ID yang tadi yang saya bagi yang ni contoh ni, boleh je pakai ID yang sama dekat GTS AES. Cuma platform boleh pilih salah satu je. So kalau contoh anda dah pilih GTS AES, GTS AES lah yang you boleh login. Kalau anda dah pilih Jtrader, Jtrader je lah yang anda boleh login. ID je tak sama, nama ID je tak sama. Cuma platform tu kita, dia ada berbeza lah. Account je tak sama. Cuma kalau untuk nak pakai Global Jtrader ni, account kita sarankan buka sekali dengan CDS account supaya you dapat dapat chart free tu tadi lah yang RHB punya tu, RHB Trade Smart punya tu, CPO tu. Okay, so ni semalam CPO, malam pula tadi. Ni pun ada trend line ni. Buka sikit-sikit trend line ni macam dah berpimba kan. So ni pimba, bullish pimba. Ni bearish outside bar. Nampak dia punya cara trade. Sebenarnya pakai daily lagi senang lah. Tapi daily kena modal besar. Sebab daily punya candle ni dia susah sikit nak menipu. Dia noise dia tak banyak. Okay, so saya rasa cukup sekadar itu. Ada apa-apa persoalan dan pertanyaan, silalah bertanya dalam grup ataupun PM ke, ataupun nak tanya dekat YouTube punya link ke, tak kisahlah. Sebab saya suka tanya dekat media sosial ke apa ke itu, sebab orang lain dapat benefit. Mungkin ada orang lain yang segan nak tanya, tapi you tanya, dia pun dapat advantage. Alright, so apa lagi? Itu je lah. So terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.